Dah ada mati ke? Dah pernah ada yang mati? Belum, ke? Tak ada isu langsung pasal kemalangan. Yang ada setakat ini hanyalah kecurian yang saya kata berlaku kat mana-mana. Jadi bila saya cakap macam tu, saya kata kami dah lama dah guna laluan ni. Okay, lepas tu dia tak boleh nak macam mana. Saya banyak bercakap dengan dia sehingga pakcik datang. Bila pakcik datang, pakcik terus keluarkan surat. Dia cakap, apa masalah awak? Dia memang garam, saya. Apa masalah awak? Tapi Abang Dung kata, saya tak ada masalah dengan YB. Saya ada masalah dengan jalan. Jadi saya tahu cerita awak. Dia terus provoke. Okay? Dia terus provoke. Okay, lepas tu, bila kita cakap lagi, dia macam tak nak dengar sangat. Datang satu lagi orang kampung kat sini. Lagi marah dia, makan macam marah apa. Orang kampung punya style cakap. Dan tu selaku YB, ASO, dia sepatutnya pandai tackle. Orang kampung yang jenis pendidikan pun rendah. Bila orang tu memang macam tengah marah, dia cakap, ini jalan tutup apa? Apa dia perlu cakap, awak cakap dengan siapa? Okey, itu bermula suara tinggi. Contoh, kita masih low tone tau. Tapi dia dah meninggikan suara. Dia dah pusing kenyataan. Dia kata, dia turun kereta je, belum habis bersalam, dia telah diserang oleh individu. Kami tak serang dia. Dia, sebab saya cakap, sebab dia pergi bersalam dengan semua orang taman dan dia cakap, saya sebelah you. Saya sebelah awak semua. Orang tu semua bersorang. Habis kata, Datuk, YB, saya orang kampung. Habis dia terus datang kat saya, dia kata, awak orang kampung eh? Awak tahu kenapa saya tutup jalan? Saya dah tak ada backup seorang pun dekat saya lah. Cik Mak pun belum sampai masa tu, dah nak sampai lah. Habis tu, masa tanya dia cakap, Cik Mak pun sampai. Habis dia nampak Cik Mak, dia macam lagi ni. Dia datang satu orang kampung yang terus cakap, apa tutup jalan, buka je lah. Dia terus marah. Awak siapa cakap dengan saya? Awak kenal saya siapa? Yang cakap Abang Tanjung punya abang. Awak kenal saya siapa dia kata? Saya YB. Awak nak cakap macam ni, nak tinggi-tinggi suara, nak gerak, bukan macam ni. Dan terus bersambungan macam tu, boleh tengok daripada video tu. Macam tu. Itu rentetan dia. Memang kami tak provoke dia sebab Cik Mat dah pesan. Masa kami buat mesyuarat malam, dah 2 malam kita buat, Cik Mat dah pesan. Dia jenis macam mana, kita pun dah tahu kes dia. Kita orang kampung, jangan provoke, jangan tinggi suara kat dia. Okay? Cik Mat tunjuk surat jemputan, jumpa dia kata ni surat apa? Saya tak nak cakap dengan orang tak sekolah. Dia cakap macam ni. Habis Cik Mat kata tak sekolah tu adat lah kan? Yang ni tu sekolah. Saya tak nak cakap dengan orang sekolah. Dia kata surat tu tak valid. Cik Mat kata ini letterhead ni dia perun. Takkan YB nak overrule pula surat YB. Dia kata saya tak terima surat ni. Saya tak nak jumpa awak. Dia kata orang PBT yang sama tu siapa? Siapa dia? Zainal dah terangkan, awak semua dah faham kan? Dia padahal dia yang mula-mula cari gaduh kat luar. Sampai kita, saya cakap dengan kita masuk dalam khemah dulu YB sebab kita nak berbincang. Dia asyik-asyik cakap pasal anak orang taman. Habis saya cakap dia, orang taman beli rumah 22x70 rumah saja tak masuk jalan. Dan sekarang kenapa kita orang dilarang jalan sekian lama kita? Jalan awam. Dia kata undang-undang dia tak betul. Sebab dia kata kita orang yang salah ikut jalan taman. Jadi dia nak seal semua kita. Awak nampak tak saya dah tar jalan tu daripada ni? Gunalah jalan tu. Tapi bila ada orang mencelah pasal nak pergi masjid, awak tak tahu ke cara pergi masjid ada banyak cara? Jalan kaki dah. Cakap macam tu. Habis bila kita cakap pasal tutup jalan dalam Islam pun tak boleh, kata ini undang-undang tetap dengan undang. Maksudnya kita, habis saya cakap dengan dia, budi bicara. Sebab dia kata, awak tahu tak awak punya kerajaan yang lama macam mana, dia kata. Wah, saya kata, habis dia kata jangan politik kan, tapi dia sendiri yang mainkan isu yang betul. Habis dia asyik kata, UMNO awak lama berat sebelah. Habis cakap YB, sekarang ini YB pertahankan orang-orang taman, orang kampung macam mana. Dia kata ni, tanah ni kita dah buat, ini pun belas ihsan, dia kata. Oh, ikutlah jalan ni. Habis saya kata, jalan ni jadi sibuk bukan sebab orang kampung. Sebab orang taman. Tapi kami tak sempat nak buat, nak kutip tanda tangan ke suara rakyat. Dia kata, orang flat diam je. Orang flat tak ada aduan. Saya kata, saya sendiri tak boleh nak jumpa orang flat. Saya tak tahu siapa. Habis dia kata, saya baru jumpa orang flat. Pasal sampah, pasal apa. Tak ada apa-apa aduan. Saya kata, tu sebelum YB tutup jalan. Habis dia diam, tak boleh cakap. Saya kata, dia sebenarnya memang panjang lah saya bergaduh dengan dia. Saya kejar dia kesana kemari sebab saya nak ikut suara dia sebenarnya. Saya tak nak putuskan suara. Okay, so sekarang Kak An. Yelah, kita pun tahu jalan ni kecil.
jalan dia kecil. Jalan-jalan yang dia tutup tu membuatkan kita terpaksa lalu kat flat tu. Ya, betul. Kalau kat flat tu, apa keadaan dia? Keadaan dia memang sesak sebab kereta parking kiri kanan. Saya ada cakap dengan dia, kalau YB betul-betul nak tutup jalan ni, katakanlah YB berjaya tutup. Okay? Sekarang boleh tak kami orang kampung minta YB besarkan jalan tu ataupun tembuskan jalan tu terus ke jalan raya? Dia kata, benda tu bukan senang. Dia kata, dia cakap, YB fikirlah. Habis YB tak boleh dia nak fikirkan kita punya masalah. Dia kata, okey lah macam ni lah. Saya boleh tengok jalan tamat, jalan rumah flat. Okay? Saya cakap kalau macam tu, YB kena hapuskan sebelah parking. Saya tak boleh buat macam tu. Orang flat kata apa? Dia kata orang flat kata apa? Orang flat tak ada masalah, orang kampung masalah lah. Dia kata pada dia. Nanti orang flat kata apa? Pada dia orang tinggal rumah batu ni, kalau rumah taman, rumah batu, bangsa ni semua dibela. Rumah kampung dia tak bela lah. Jalan taman kata. Dia kata, saya mungkin boleh pertimbangkan lah. Dia kata saya mungkin boleh pertimbangkan untuk pelebaran jalan. Saya kata berapa lah cepat, ada tak ini akan dibuatkan dengan asap? Asap tu apa dia tanya? Asap tu dia tanya dengan sekolah lah. Asap tu saya dah sebelah cakap asap YB, as in possible. Dia asap pun dia tak tahu. Macam mana dia kata kita ni bodoh sangat. Tak boleh nak fight dia. Dia kata awak kalau tak puas hati, oh jumpa saya kat Malamah. Saya boleh turun. Dan dia bercakap dengan orang taman, awak semua jangan bimbang, saya akan bersama you, saya akan pergi mahkamah lawan dia orang. Bodoh. Macam kita ni pendatang haram ke apa? Dia kena guna. Saya cakap dengan dia, YB, kalau suara orang taman YB boleh dengar, suara kami siapa nak dengar? Suara kami. Kerana masalahnya undang-undang telah mengatakan jalan ini jalan taman. Awak nampak tak signboard ni jalan akasia, bukan jalan bekalan batu. Jadi kami tutup jalan ni untuk orang jalan taman. Dia tak ada consider langsung. Saya kata YB, kita boleh berunding tak? Kalau toilet tutup dua-dua, toilet tutup, tutup satu, belakang tutup. Apa masalahnya? Dah berapa lama kat sebenarnya jalan ni kita dah pakai? Kat sini orang kampung ni dah pakai berapa lama dah sebenarnya? Dah 30 tahun. Dah. Tapi yang exit ke sana tak ada sampai 30 tahun kan kau? Tapi jalan depan tu dah 30 tahun dah. Tahun 90, siap hitung jadi adun 86. Ah, cukup lama lah. Ya, yang 32. Habib, sekarang ni penyelesaian dia macam mana? Dia dah tak cakap, dia tak nak selesaikan CU in court. Dia kata kalau you nak fight, you fight saya kat mahkamah. Dia cakap dengan orang-orang kat situ, you jangan bimbang, saya bersama you, saya akan naik mahkamah. Saya esko, saya wakil rakyat, saya putuskan tutup. Tapi dia tak nak dengar langsung situ. Sebab saya dah cakap, ini bukan masalah orang kampung sahaja. Kalau YB cakap pasal kecurian, mana-mana pun ada kecurian. Kalau YB cakap pasal accident, belum ada kes. Kan? Habis saya kata, kenapa YB tak cuba dulu untuk naikkan palang? Sebab dia kata lori banyak lalu. Dia kata, awak fikirlah, palang dia tak boleh gembur. Cakap, dah ada palang pun. Kan itu undang-undang. Dia tak nak langsung. Kita cakap naikkan palang, dia kata tak boleh. Dia cakap dengan saya, awak memang buat banyak alasan sebab alasan awak nak buka jalan kan? Dia cakap, saya sebagai alasan saya nak berdiskusi dengan dia supaya dia menyenangkan semua orang, masalahnya. Saya cakap dengan dia, saya cakap, kalaulah jalan ni, jalan taman ni berjaya tutup, ini akan menjadi pencetus pada semua taman-taman kat Melaka ni untuk tutup jalan. Apa komen YB? No comment, dia kata. Kalau taman lain nak buat, dia punya pasal. Ini kawasan saya jaga kawasan saya. Habis dia tak jaga kita ke? Habis dia kata, YB, tolong dengar suara kita. Dia terus jalan je masuk dalam kereta. Dia tak nak cakap, awak dah dengar kan apa Cik Zainal cakap? Surah dia pun. Dia boleh kata, taman lain nak buat, dia punya pasal. Ini taman saya. Saya jaga taman saya. Dia orang minta, saya tutup, saya tutup. Sebab rasionalnya ada. Dia tunggu. Sabar, bang, sabar. Okey. Jadi sekarang ni kita minta KB untuk bagian Tuan Tuan Jaya, Tuan Ridwan, Tuan Syah Jali, untuk bagi sikit komen lah tentang isu ni. Sama-sama ada dekat kita hari ni Dato' Asno, Tumpalan Terbayan, belakang tu Haji Mat lah tadi. Sebenarnya Haji Mat ni datang tadi nak bantu je, nak tunjuk surat je. Tapi dia datang tu je YB dah maki kan lah. Jadi kita dah nampak hari ni jelas
apa yang berlaku. Orang yang first hand dengan YB dah terangkan, dah ceritakan tadi apa yang berlaku. Ternyata apa dalam statement dia tadi, statement tulis YB tadi pun betul-betul bercanggah dengan apa yang rakyat alami.